Dia alakat dia tak boleh, dia kalau pergi dekat hotel, alakat dia tak boleh masuk buffet. Macam, dia ada orang kalau pergi KL kan, dua orang ambil buffet, dua orang ambil alakat tau. Ini mau. Steam, mau kau pada tadi steam. Itu belum. Apa nak bantu lagi? Dah. Anak tak kita. Orang mulu baik. Orang mulu baik. Hello miss, miss. Miss. How is the picture, miss? Miss. Oh, aku kena miss. Oh, a mountain. Are you daddy shark? Makan, ini kerabu mangga, hey. Batu pahat. Kamis semalam, ke Kamis ni ke Jumaat. Jangan marah. Kerabunya. Kerabu. Kamis tak ada.
kelapa Allah amboi amboi. Kupandanglah manis Allah amboi amboi. Anak siapa? Lemak manis Allah amboi amboi. Santan kelapa Allah amboi amboi. Kupandanglah manis Allah amboi amboi. Anak siapa? Gimana? Hey guys, kita pergi Senara Pasar Geylang. Ini ada kipas. Ada tak apa? Kita nanti tak balik. Apa tak yang tidak sebalik? Kita lupa balik tak balik. Den. Kesiannya. Kesiannya ni kesiannya. Ini beli bawang sini. Ari. Boleh beli bawang. It's not old school ni tau. Ini my favorite. Cuba nak makan ni. Beli beli yang tu. Tak ada bawang. Jauh nak beli bawang. Apa boleh buat? Bagi ni kita tak keluarkan bawang. Bagi ni kita cuba keluarkan duit. Bagi ni kita tak keluarkan bawang. Wah, cincin kahwin lah. Cucu nak. Cucu nak. Wah. Apa dia tak Spiderman. Dah, cucu yang banyak kan kena belikan. Tak boleh untuk cucu. Jadi dia balik dia tahu untuk dia belikan.
صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي. حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى، محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين، يا محمد يا من حليت حياتنا بالإيمان، يا بجمالك علمت الإحسان، يا من نورت قلوبنا بالقرآن، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي. حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى، محمد حبيبي يا نيل وين جيب لي ولا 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 بس Ada tiga. Kuat bising kau tiga. Tak apa-apa ni. Tak ada. Nanti Elsa sini. Sana.
Kita makan kacang. Kacang. Ya. Selamat. Yes. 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 Dangerous. That one is very dangerous, yeah. I tell you. That's why. Pecah dua. Ah, pecah dua. Dalam dia terbuka. Ah, terbuka. Pecah dua. Tak. Macam kak. You dengar mami cakap. Lepaskan dia. Ya, lepaskan. Pasal saya nampak dia dah terpecah dua. Saya cakap, Aicah lepaskan. Dia depan lah. Depan muka lah tadi. Tak, pasal apa? Sayang. Baru first time. Sayang, sayang. No, I ask her to let go. Kau dah pecah dua. Takut. Yang macam das tu. Ada lagi tadi tu di dana aja dengan sedikit dengan yang ni. Tadi sampai nak balik dulu. Berbunuh macam mana ni? Aduh Allah. Dia takut. Thank you.
Kepala dang dia ni, kepala dang dia. Lagi lah. Kau jangan mati ke? Haa, banyak. Oh, boleh lah. Itu dah video lah. Aduh, aduh. Going through. Very hot ni. Throw away.
Lah lah. Kamu nonoi. Aisyah. Dia balik. Eh, Dan. Dan balik. Tak nampak agak lah. Saya sudah buat kali salam kat dia. Oh, lain ni. Buku ni. Buku sikit lah. Di mana ni? Hati-hati lah. Okey. Kalau dia kerja tukar jadi 1,000 Ini. Bukan juga baik. Masya macam bisa semua. Kalau pergi ni. Meeting hari ni. Yang kita nak pergi kat mana? Yang kita nak pergi. Okey, itu. Okey. Sambal lemak. Sambal lemak. Yalah. يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد يا من حليت حياتنا بالإيمان جمالك علمت الإحسان يا من نورت قلوبنا بالقرآن يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله
الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد صلى الله على خاتم الأنبياء علمت الإحسان يا من نورت قلوبنا بالقرآن يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت السلام والهدى محمد حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد صلى الله على خاتم الأنبياء Ilham, Ilham, go and take the fish. Bring back. There the fish. So we go catfish. Catfish. This is a big. Ilham. Ini tak ada sengat kan? Baruan, macam ikan keli. Raya, raya, raya.